Tengo black. Ya voy. No te quiero molestar, ne. Yo. No, no te lo. Birka, ven yo moco ni huir. Guay, cuando. Birka, mira. Yo. Ya caí al lado. Birka, water, ya ma. Bilian, ya la tiu pan. Yo. No, no te lo. Tudi nak kajama yurta. Tudi nak kajama. Yo yurta. Pican oleh tat kajama. Pican. Ini nak dari start nikah nawe. Yo. Mak milk milk kumpiak ngai nak peti itu nama. Pican kang oleh tat jalemu. Pican. Ka pican kam. Pican. Mana? Warna kunga, mak perakat. Pican. Nawi, kala. Warna kunga ya war. Nenang. Pican. Ayo berah. Yo yo. Pican kalau melihat tau, ma'am. Yo yo yo. Oh, okay. Dua orang tau, mana nikah? Dua orang mana baka? Mana? Dua orang ye. Karale ko, rale kamo. Rale kamo, rale kamo. Ya kaya kapal aja dah luai. Yo, perak perak belajar wa. Erika, can we take like this? Keep going. Keep going, and we cut it later. Yo yo. So keep going. Okay. Swelling. Kokang, orang lagi repeat dia dapat perangko. Pican, kah pican kan? Kah friends, kah orang tua. Kau jual, kau jual. Hey, kau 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 malam. Erika, apa itu? Ibu lagi orang friend orang. Itu lini, kau kau yeru. Orang lini. Orang lini. Mana angut bay? Jauh mana man? Tat la tu lini tu, anda dah. Yo. Apa lah? Jual kong tu aling. Jual kong tu aling. Jual kong. Yang kerana di sana terakannya kalau. Jual ngayol kong. Jual kong. Bas entar kong. Jual na jual kong. Jual lekat dar kong tu aling. Entar ngayol kong. Kalau kakak tu mau lebih terap kong. Tual eh. Anda jangan ubah sketnya. Oh, beautiful. Beautiful, beautiful. This one. This is the first that we the old people do. And Raman Dolin Ghana. Yeah, and Kaila Ningali Unama Kivitian and Kondoa Ningali Ningali Unja. Dwelling Gama na that na dwelling round one. Round one. Nakun one size. Nakun Unabala Goro Kurumga. One of me, Unabala, Unabala. Chantangur. Yo. Pikir yang oleh dok mana? What? Yo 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 yo. That's really good. Many makturinga manikayan. Mangi kumarato alal yala langun albalan nama ka ni lamuwit jama ni lamuwit jama. Ni lamuwit jama. Siya nito jama. Nakuning maramal. Yeah nito lamuwin muktur. Lamuin, mak. Yo tu, aku korup pelatih kalai kerja ninju lamuin, maram. Baik, kita lihat ni. Yo, kagunda walman gunda. Marawut tempel kelapa. Kalau orang repun nipel. Ya kalau apa yang on? Mak mil kongrolan dengan orang tu, nawi pikir dapat ni pel. Mereka, macam mana? This is the start. Ya, pada start ya. Kagunda mangapa? Soal. Ya, aku yang. Yo, tuan ya. Komputer. Yo, tuan ya. Ayo, kamera yang kau dia guna ramu. Eh. Nampun komputer. Eh. How to learn put nawi. Nakun dao malay. Nakun nampun ngari mungkin kom dao. Yeah, mana? Yeah.
Naman eh. Yeah. Yo, ya ko yoro. Kacar na ako. Ni? Yo. Wala. Yo. That's really good. Yo. The statist. This is the round one. It's different shape. Yo. It's round one is different. It's similar, it's the same with the colors they do. Yo, yo balanya. Yeah. Like this one. This is yo. The longest one. Longest one. Yeah, manda ikit na di bilak ka kurin. Ye. Kater. Open. Ye. Namaka. Eh. Yo. Balat. Like that. Yo jam. Mana? Nama ni mana? Yo, that's good. Mana? Yeah, nak buka dal try. Nak to put internet tel, itu storing. Mana ni nak kunjung na? Ya, pilihan tu jam ni. Let tu le. Mana jam nak kulit? Yo, kau jadi. No, kau jam tu. Yeah.